Tuan-tuan dan saudara-saudara yang dihormati sekalian Saya kira bahawa malam ini uh, seperti yang disebut tadi Bahawa uh, satu majlis pelancaran uh, Tabung Impian Rakyat Malaysia Dan tahniah kepada uh, kuasa Pekanjo atas nama TIRAM uh, Tabung Impian Rakyat Malaysia ini Yang memperlihatkan satu keprihatinan yang sangat tinggi Untuk mengembelingkan impian untuk menjana impian untuk mengumpul impian seluruh masyarakat Malaysia yang ingin melihat satu perubahan berlaku dalam negara kita ini dan impian ini nak digabungkan kemudiannya untuk bersama-sama kita menterjemahkan impian ini menukar impian ini untuk menjadi realiti menjadi kenyataan insya-Allah pada pilihan raya umum yang akan datang ini insya-Allah Kita tidak boleh selama-lamanya mengimpikan sesuatu yang tidak kunjung datang. Kita telah berjaya menterjemahkan di dalam pilihan raya umum yang lalu. Bermula daripada pilihan raya tahun 1990 di negeri Kelantan yang kini sudah pun genap 20 tahun. Dan kemudian 1999 dan yang terbaru pada 2008. Kita telah berjaya menterjemahkan sebahagian impian itu Kita telah berjaya untuk bersama seluruh masyarakat dan rakyat Menukar impian itu untuk menjadi kenyataan Dan kini sekali lagi bagi saya bahawa Kita nak gembelingkan secara yang lebih menyeluruh Untuk kita gabungkan impian ini Untuk kita terjemahkan sekali lagi menjadi kenyataan Dalam realiti politik Malaysia ini Bahawa pilihan raya umum yang akan datang ini Untuk kita melihat satu perubahan yang lebih besar berlaku dalam negara kita ini daripada pemerintahan barisan nasional kepada pemerintahan pakatan rakyat ini insya Allah. Sebab itu saya katakan tadi bahawa kita tak boleh selama-lama hanya untuk impi-impi, mimpi-mimpi yang tak boleh kita terjemahkan. Kita nak mimpi semalam hari ini menjadi kenyataan. Dan kita nak mimpi hari ini, impian hari ini, angan-angan hari ini akan menjadi kenyataan pada pilihan raya umum yang akan datang. Sebab itu tuan-tuan, impian ini tidak boleh hanya berasaskan kepada impian hanya duduk di dalam pemikiran kita tetapi impian itu mesti disusuli dengan satu keazaman yang sangat tinggi tanpa keazaman saya percaya bahawa impian tidak boleh bertukar menjadi kenyataan tetapi keazaman merupakan senjata yang cukup kuat untuk menterjemahkan impian itu untuk menjadi kenyataan realiti pada pilihan raya umum yang akan datang. Disebab itu bagi saya bahawa mesti disusuli dengan keazaman yang sangat tinggi selepas ini dan saya percaya bahawa tiram jatuh ya kuasa tiram ini telah pun menggariskan pelan tindakan mereka untuk memanfaatkan dana ini yang saya percaya bahawa sebahagian itu ada tumpuan mereka ialah untuk melaksanakan program pendidikan menyuntik pendidikan kesedaran di kalangan masyarakat dan rakyat Malaysia ini untuk melihat betapa mereka bertanggungjawab untuk memikul amanah yang besar ini untuk menyelamatkan negara kita ini daripada keberbrokan yang dilakukan oleh pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin dan Barisan Nasional. Sebab itu bagi saya bahawa malang bagi rakyat Malaysia sekarang ini ada kerajaan, ada pemimpin macam mana yang ada pada hari ini. Sebab itu tadi bila kita dok uh, lelong gambar saya ingat kalau gambar Datuk Najib saya ingat malam ni tak laku seduit pun. Ha, dia jadi macam gambar Saleh Kamil Jangan kata gambar, diri dia pun tak laku Macam Saleh Kamil <laughs> Dalam gambar Tiga Abdul Sebab itu Tuan-tuan dan saudara-saudara sekalian saya, saya katakan ini satu kemalangan Kita tidak boleh bersama membiarkan kemalangan ini Terus berlaku dalam negara kita Masyarakat kita rasa malu apabila ada Pemimpin-pemimpin yang tidak punya kualiti Yang tinggi, macam mana ada kualiti Bolehkah kena tipu dengan seorang menteri Saya sebagai orang Melayu lah Saya rasa malu lah ha, Bila mereka bercakap soal perpaduan Perpaduan orang Melayu kena berpadu Malu lah apa Melayu UMNO macam ni kena tipu Satu hari mereka tuduh kata PAS diperkuda oleh DAP Hari ini terserlah Rupanya Melayu UMNO kena perkuda dengan Cina MCA <tuh -tuh. MCA punya sorok dia kata Tak apa, lu pelentah pun tak apa Gua banyak senang tu oh. Buat tipu lu pun buat senang oh. Sampai dah orang tua tu pencin Baru depan sedang Kata depan kena tipu Mujur orang tua tu tak mati Saya takut nanti orang tua tu mati Baru depan sedang Allah dia mati dah Lah dia tipu kita Apa punya malu Dua kali kena tipu September sekali November sekali tak benar, benar cukup malang Malang lah bagi saya bahawa Sebab itu saya kata bahawa Orang tipu ni Tipu ni perbuatan jahat Perbuatan jahat Tapi orang yang menipu tu sebenarnya dia pandai Tapi yang jelasnya Yang kena tipu ni Memang bodoh piang Dah lah kalau dia tak bodoh Mana boleh dia kena tipu lah kan? ha? Sebab itu saya rasa dia pun, ni pun dalam keadaan konflik ni UMNO ni Duk fikir macam mana ni Nak kenakan Tuan Lilong Li Sik ataupun tidak kita duduk baca mungkin dia akan jadi macam kes-kes sebelum ini kasih tah gadam dan sebagainya akhirnya didapati tidak bersalah dak kamu tak tipu bila kata dia tak tipu maknanya kabinet tipu ayat jadi semua tu jadi penipu dan memang kita pun tahu bahawa memang semua mereka ni penipu jadi mereka sebenarnya dalam keadaan yang tidak tidak menentu macam mana nak nak keluar daripada konflik ini maknanya Penipu sah penipu. Buat selama hari ni dia kata PK PKFZ ni tak ada apa-apa, tak ada masalah, tak ada kes penipuan hari ni. Rupanya yang kena tipu menteri, majoritinya menteri kabinet ni amno. Sebab itu antara yang kena tipu ialah Perdana Menteri yang ada pada hari ini. Waktu tu dia anggota kabinet Zaman tu Dr. Mahathir. Tan Sri Muhyiddin Yassin, Rais Yatim, Nadri Aziz, ramai. Anggota jemaah menteri yang pada waktu itu pada 2002 Mereka inilah yang sekarang ini berada dalam kabinet Datuk Najib Naik pangkat daripada menteri yang bodoh kena tipu jadi Perdana Menteri Jadi bagi saya malang lah bagi saya Sebab itu bagi saya bahawa ini merupakan satu impian kita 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 kena keluar daripada uh, pemikiran yang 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 begini yang dibawa oleh UMNO dan Barisan Nasional dan kita tidak boleh membiarkan selama-lamanya kita dipimpin negara kita ini dikuasai oleh pemimpin-pemimpin yang tidak punya daya kekuatan pemikiran yang mendedahkan mereka kepada perkara-perkara yang tidak seharusnya berlaku dalam dalam negara kita. Jadi sebab itu bagi saya bahawa ini merupakan usaha yang serius yang perlu dilakukan yang saya percaya dan saya yakin bahawa apa yang diusahakan oleh uh, Jatuan kuasa tiram ini akan dapat diterjemahkan secara bersama oleh masyarakat dan rakyat yang ada di dalam di dalam negara kita ini. Jadi saya mengambil kesempatan ini bagi pihak uh, yang amat berhormat tuan guru Lim Abdul Aziz bin Nikmat untuk uh, mengucapkan tahniah dan uh, syabas kepada jawatankuasa tiram ini yang punya keprihatinan dan usaha yang begitu serius dan kita mengharapkan bahawa usaha ini akan berjaya dan sudah tentu bahawa usaha ini tidak akan berjaya dilakukan tanpa dokongan dan sokongan seluruh di kalangan masyarakat dan rakyat khususnya kita yang mendukung perjuangan di dalam pakatan rakyat ini. Jadi kita nak lihat bahawa uh, inilah yang akan menjadi kenyataan dan sudah tentu asas perkiraan kita ialah yang kita nak bawa yang kita nak berikan keyakinan kepada masyarakat dan rakyat asas kita ialah prinsip keadilan yang akan menguasai sistem pemerintahan kita selepas daripada ini insya Allah dan kerana yang kita lihat pada hari ini bahawa prinsip keadilan ini sudah pun dipinggirkan dan diketepikan yang pentingnya ialah kepada mereka soal kepentingan mereka untuk Mengaut segala sumber kekayaan Yang terdapat di dalam Di dalam negara kita ini Jadi oleh sebab itu Kita tidak harus membiarkan uh, Keadaan ini terus uh, berlalu Begitu sahaja Tanpa uh, Tangan kita sendiri Memainkan peranan yang penting Jadi kalau sekarang ini Isu saman Eko, uh, Kita harap bahawa sekarang ini malam ini merupakan malam kita hantar notis saman kepada AMNO dan Barisan Nasional insya-Allah pilihan raya ke-13 rakyat mahkamah rakyat akan menjatuhkan hukuman mandatory kepada mereka insya-Allah